Assalamualaikum Adik Khalifa. Good morning. Apa khabar anak-anak teacher hari ini? InsyaAllah teacher doakan semoga semua anak-anak teacher sentiasa berada dalam keadaan yang sihat dan selalu dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Ha, anak-anak teacher, ingatlah kita apa dia tema besar kita pada bulan ini? Apa dia? Iya, betul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is my role model. Rasulullah ialah contoh teladan saya. Ha, Khalifah, dah namanya contoh teladan tu, maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu baginda tunjukkan contoh yang baik. Baginda tunjukkan contoh yang elok, yang hebat untuk umat-umatnya ikut. Kan? Betul tak? Macam kita sekarang SOP. Bila teacher tunjukkan contoh yang bagus, mesti awak pun ikut. Betul tak? Betul. Alhamdulillah. Ha, tu kan kita sikit nak bagi tahu anak-anak teacher. Tema kecil kita pada bulan ini ialah I love to serve animal. Saya bertanggungjawab ataupun saya suka untuk menjaga haiwan. Tahu tak kenapa kita kena jaga haiwan, sayang pada haiwan? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat sayangkan haiwan. Ha, jadi siapa yang nak ikut contoh teladan Rasulullah, dia kena sayangkan haiwan juga. Kena berkhidmat untuk haiwan. Bukan berkhidmat kena kerja dengan haiwan, tak. Berkhidmat untuk menjaga kebajikan haiwan. Kalau nampak ada kucing miau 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 lapar, apa kata Khalifah teacher cari makanan bagi dekat kucing? Kalau dekat rumah ada kucing yang datang minta makanan, Khalifah kena minta izin dengan mama. Cakap macam ni, "Mama, mama, ada kucing tu, dia lapar lah. Boleh tak saya nak ambil ikan goreng mama dekat dapur, nak bagi dekat kucing?" Macam tu caranya. Bukan ambil turun dekat dapur tak bagi tahu mama. Nanti mama sedih ikan goreng mama hilang, kan? Jadi minta izin dulu. Lepas tu kan Khalifah, tak tahu tak? Dulu pada zaman Rasulullah SAW, ada seorang sahabat ni. Sahabat baginda ni, dia ada nampak anjing tu di tengah dahaga sangat. Sampai anjing tu keluar lidah, dia dahaga macam ni. Macam tu. Kesiannya, lepas tu dia jilat pasir. Sebab anjing tu terlampau dahaga. Apa yang sahabat baginda buat? Sahabat baginda ambil air dan bagi anjing tu minum. Masya Allah. Subhanallah. Hebatnya sahabat Rasulullah SAW tu. Lepas tu kan, sahabat pun bertanya kepada Rasulullah. "Wahai Rasulullah, adakah saya akan dapat pahala jika saya bagi minum pada haiwan?" Rasulullah SAW cakap, "Barang sesiapa yang melakukan kebaikan kepada makhluk lain." Makhluk lain tu maknanya apa? Haiwan, tumbuh-tumbuhan, kan? Maka Allah akan mengurniakan pahala buatnya. Subhanallah. Allah maha baik. Allah pun maha penyayang, kan? Jadi kita sebagai hamba Allah, kita sebagai umat Nabi Muhammad, kita kena bersikap baik juga. Betul ke betul? Betul. Ha, anak-anak teacher nampak tak? Ha, walaupun anjing tu binatang yang haram dipegang oleh umat Islam, tapi Allah tetap bagi pahala dekat sahabat Nabi tu. Sebab apa? Sebab Islam tu kan baik, kan? Islam kan memudahkan, betul tak? Jadi ada cara-cara dia. Allah tu maha baik. Allah tahu apa niat kita. Okey. Lepas tu, Khalifah teacher tahu tak? Kalau kita belajar tentang haiwan, nanti kita boleh jadi doktor haiwan. Veterina. Doktor haiwan. Lepas tu, siapa yang betul-betul minat untuk jaga haiwan, nanti dah besar, dia boleh jadi zookeeper. Penjaga zoo. Nak tak? Kalau siapa yang minat, bolehlah jadi. Bukannya kita suka haiwan, tapi kita tak boleh jadi apa-apa. Tak. Setiap benda ada manfaatnya kalau kita buat dengan bersungguh-sungguh. InsyaAllah. Jadi hari ini itu saja yang Cici Siki nak kongsi. Nanti kita jumpa lagi tau. Bye, anak-anak teacher. I love you. Ingat ya, jadi baik dengan makhluk lain. InsyaAllah boleh.